Sentiasa zikir yang tak boleh lekang setiap hari adalah zikir la haula wala quwwata illa billah. Untuk ingatkan kita yang selalu lupa ni, apa yang aku ada hari ni semuanya bukan aku yang punya. Aku hanya ambil amanah saja untuk aku jalankan. Anak yang kita ada hari ni bukan kita yang punya. Isteri yang kita ada hari ni bukan kita yang punya. Harta, rumah, pekerjaan, kesihatan, kebijaksanaan, apa saja status kita hari ni, ini semua bukan kita yang punya. Kita hanya ambil tanggungjawab dan amanah saja. Satu hari nanti kita akan pulangkan kesemuanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lupakah kita bahawa kita hanya datang daripada setitis air mani? Kita ni tak ada apa-apa, dan nanti kita akan kembali dalam keadaan semuanya kita akan tinggalkan.